選手ヒーリングゲーム。Ni snok. Betul. Nak check dia ada leaking tak dia. Oh. Leaking check sekali. Looking check. Tak ada pun. Tak ada. Sini pun sama eh. Kalau ada leaking dia jadi macam mana? Dia berbuih. Berbuih kan? Macam ada hari tu saya hantar gambar kan. Ha? Hari tu ada hantar gambar kan. Ha, itu lah contoh kalau leaking. Oh. Dia berbuih. Oh. Ha, kalau dia kalau leaking besar, buih tu dia besar. Oh, ya ke? Guna apa ni? Ini gambar. Snop kan? Ah, ni guna alat ni. Snop. Liquid leak detector. Okay. Terima kasih, Rizie. Sama.